Ada seorang kafir, dia tinggal dalam negeri orang Islam. Ada orang Islam, bulan Ramadan dia pesan anak-anaknya, jangan makan sembarangan. Ya, jangan buat sembarangan. Ini bulan dimuliakan oleh orang Islam. Kalau nak makan pun sembunyi-sembunyi. Dan dia pun bukan main punya cermat dalam bulan Ramadan. Takdir dia meninggal dunia. Salah seorang salih bermimpi jumpa dia di mana? Taman syurga. Kaget orang ni tengok. Loh, sampian kok kene? Dia tak cakap Jawa lah ya. Kamu kok di sini? Tak terbayang orang kafir dia kena azab. Dia bilang, masa hayatku tak beriman pada Allah. Tapi ketika hampir matiku, diutus malaikat mengajar aku syahadat. Letak iman dalam hati aku. Apa sebabnya? Kerana aku muliakan bulan Ramadan. الفاتحة إلى حضرة النبي سيدنا محمد وآله وأصحابه الكرام الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Maha Agung, Tuhan Maha Esa, Tuhan yang hanya Ia saja, Allahu Rabbul Alamin, pencipta alam semesta. Tuhan yang satu hari pasti kita akan menghadap kepadanya. Pasti kita akan ditanya tentang apa yang telah kita lakukan semasa panjang hayat kita. Dan pasti Allah Ta'ala akan membalas kita satu antara dua. Sama ada nikmat syurga yang kekal abadi ataupun na'udzubillah min zalik, berlindung dengan Allah Ta'ala siksa neraka yang tidak tertahan dan tertanggung. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam ini setelah berapa bulan kita tak dapat jumpa, terhalang lantaran apa wabak yang melanda. Kita patuh PKP, patuh SOP. Sekarang dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, kuliah-kuliah dah dibenarkan semula. Dapatlah kita berhimpun di rumah Allah ini. Maka pada malam ini tuan-tuan sekalian, kerana kita hanya tinggal satu sesi ini saja sebelum Ramadan, maka malam ini kita tak baca kitab. Kita nak berpesan-pesan bulan Ramadan, bulan puasa. Bulan Ramadan ini bukan bulan kecil-kecil. Ibadat dalam bulan puasa ni besar. Bandingnya macam haji. Puasa ni rukun Islam keberapa? Rukun Islam yang keberapa tuan-tuan sekalian? 4. Mengucap 2 kalimat syahadat, sembahyang sehari semalam 5 waktu, zakat, puasa, haji. Kalau dah haji dah besar gitu, yang kelima adalah haji, maka puasa itu sebelum haji. Puasa itu sebelum haji. Maka puasa ni persiapannya, tata caranya, pelaksanaannya lebih kurang macam haji. Cuma kita tak keluar rumah saja. Kita tak keluar rumah, kita tak keluar belanja banyak, tetapi persiapan dan pantang larangnya macam haji, ya. Puasa diganjari oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebesar-besar ganjaran. Firman Allah Taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, telah difardukan atas kamu berpuasa sebagaimana telah difardukan atas umat terdahulu sebelum kamu, supaya kamu beroleh takwa. Wahai orang-orang beriman, alhamdulillah kita orang beriman. Maka dalam bulan Ramadan, kita orang mukmin dalam bulan Ramadan, orang kafir pun bulan Ramadan. Ada mereka sembahyang, ada mereka puasa, ada mereka tarawih, tak ada. Maka kita orang-orang yang beriman kena sahut, kita dah dipanggil oleh Allah, maka puasa ni untuk kita, anugerah ni untuk kita. Maka kitalah yang kena perhatikan tentang apa-apa yang ada dalam bulan Ramadan ni, dan pelaksanaan kita, penghayatan kita, kelakonan kita mesti berbeza dengan orang-orang yang bukan ya ayyuhalladzina amanu. Kutiba alaikumus syiyam, fardu atas kamu berpuasa.
Fardu atas kamu puasa. Barang siapa tak puasa, dosa besar. Barang siapa tak puasa dengan ingkar, saya serukan kepada tuan-tuan sekalian, alhamdulillah, walaupun di sini mungkin tidak ada, mungkin ada yang sedang mendengar dalam internet. Kalau ada yang biasa punting puasa masa muda-muda dulu, qada ya. Puasa ni wajib qada dan kira fidyahnya. Tak tahu kira tak boleh buat bodoh saja, tak tahu pergi haji, tak tahu jadi AJK masjid. Qada kira setiap harinya. Tak ingat congak 1 bulan agaknya punting berapa? Tak ingatlah ustaz. Banyak tak? Banyak. Paling banyak 30 hari. Tak susah nak kira kan? Paling banyak 30 hari. Tak sampai 31 hari. Tak ada mana 31 hari. Senang 30 hari. Kalau tak boleh kira 30 hari. Tak adalah juga puasa. Walau 1-2 hari puasa pun kira juga. Walau 1-2 hari tak puasa kira juga. Tak boleh buat bodoh. Masa sekolah dulu masih bujang-bujang dulu, main bola apa semua umpamanya lah. Ataupun belajar luar negeri ke apa, tak ada orang kisah pun kita puasa tak puasa, campur dengan orang putih, campur apa semua, kita pun tak puasa, tak boleh buat bodoh. Qada dan puasa ni jahat, fidyahnya berganda-ganda, berlipat-lipat kalau kita tak bayar. Puasa, kutiba alaikumusiyam, fardu atas kamu berpuasa. Siapa ingkar wajibnya puasa, mengatakan puasa tidak wajib, kafir hukumnya. Kafir hukumnya. Siapa meninggalkan puasa tapi dia tak mengatakan tidak wajib, dosa besar. Kalau dia qada seumur hidup, tak dapat balas balik 1 hari puasa yang ditinggalkan dalam bulan Ramadan. Allah Ta'ala mengatakan, fa innahu li wa ana ajzi bih. Puasa tu khas untuk aku sendiri akan mengganjarinya. Ya, Nabi mengatakan siapa meninggalkan puasa dengan sengaja, maka dia qada, tak akan dapat bayar walaupun seumur hidupnya, ya. Jadi wajib qada, wajib taubat, pahalanya serah pada Allah Subhanahu wa taala. Berapa Allah Ta'ala nak beri, Allah Ta'ala beri. Baik. Siapa pulaknya meninggalkan puasa dengan sengaja, apa hukumannya? Penjara. Dipenjara oleh qadi. Qadi tangkap, qadi bicarakan dia, maka penjara ikut budi bicara qadi. 3 bulan, boleh. 3 hari, boleh. Ikut budi bicara qadi, tengok dia menyesal ataupun tak menyesal, tengok ada perubahan, tak ada perubahan. Dan sepanjang di dalam penjara itu, tak dikasih makan kecuali waktu sahur dan waktu buka. Siang hari tak boleh kasih makan. Doktor periksa, cek, tak ada sakit, tak ada apa. Makan hanya sebelum subuh dan lepas maghrib. Malam boleh. Malam qadi nak belanja di martabak ke, qadi nak belanja di burger ke, boleh. Ya? Siang hari tak boleh. Dia niat tak niat, itu dia punya pasal. Itu antara dia dengan Allah Ta'ala. Tapi zahirnya, dia tak makan, tak minum macam orang. Penjara ya, penjara. Kalau tinggalkan puasa, hukumnya penjara. Orang-orang kafir tak wajib puasa. Qadi pun tak tangkap dia. Tetapi kalau dia jaga adab-adab puasa, banyak riwayat orang-orang saleh. Walau orang kafir sekalipun, kalau bulan Ramadan, orang-orang kafir yang tinggal di negeri Islam, kadang-kadang kita tengok dia lebih malu daripada orang-orang Islam. Setengah orang-orang Islam di setengah-setengah negeri kan, kalau tak puasa tak kena tangkap, macam Singapura semua kan. Dablek ya. Makan depan-depan orang, tak ada kisah. Allah, macam nak jotos pun ada, macam nak keplak pun ada. Tapi sana undang-undangnya tak boleh tindak ya. Tak boleh tindak ya. Kadang orang kafir lagi beradab, dia termakan depan kita, dia punya sorry, sorry aku lupa engkau puasa. Sadang jangan diumpat ke tepi. Dia punya orang kafir. Orang kafir kalau muliakan bulan Ramadan, setengah ulama riwayatkan, kitab Duratun Nasihain ada sebut tentang fadilat-fadilat Ramadan. Ada seorang kafir, dia tinggal dalam negeri orang Islam. Ada orang Islam, bulan Ramadan dia pesan anak-anaknya, jangan makan sembarangan. Ya, jangan buat sembarangan. Ini bulan dimuliakan oleh orang Islam. Kalau nak makan pun sembunyi-sembunyi. Dan dia pun bukan main punya cermat dalam bulan Ramadan. Takdir dia meninggal dunia. Salah seorang salih bermimpi jumpa dia di mana? Taman syurga. Kaget orang ni tengok. Loh, sampian kok kene? Dia tak cakap Jawa lah ya. Kamu kok di sini? Tak terbayang orang kafir dia kena azab. Dia bilang, masa hayatku tak beriman pada Allah. Tapi ketika hampir matiku, diutus malaikat mengajar aku syahadat. Letak iman dalam hati aku. Apa sebabnya? Kerana aku muliakan bulan Ramadan. Muliakan bulan Ramadan. Bulan Ramadan ini besar. Penghulu segala bulan. Dia muliakan, dapat masuk Islam. Jadi kalau orang-orang Islam tak muliakan bulan Ramadan, itu sangat-sangat tak bagus. Sangat-sangat tak bagus ya. Muliakan bulan Ramadan. Muliakan kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana telah difardukan atas umat sebelum kamu.
Bermakna umat-umat dahulu pun semuanya ada puasanya. Umat Nabi Adam, anak-anaknya pun ada puasa. Nabi Idris pun ada puasa. Nabi Nuh pun ada puasa. Cuma puasa yang macam kita mereka tak dapat. Puasa yang macam kita khas, special untuk umat Nabi Muhammad sahaja. Itu di antara khususiat Nabi Muhammad, iaitu apa? Ramadan diberikan oleh Allah Ta'ala khas puasa untuk umat Nabi Muhammad. Umat dahulu ada puasa, syarat dan rukunnya mungkin berbeza. Umat dahulu mungkin ada puasa, bilangan harinya mungkin berbeza. Umat dahulu mungkin ada puasa, tetapi pada bulan bila pun berbeza. Bulan Ramadan adalah bulan teristimewa. Sejak Allah Ta'ala ciptakan langit dan bumi, dah ada 12 bulan, ada 4 bulan haram, ada penghulu bulannya Ramadan. Dan puasa satu ibadat yang istimewa. Tapi pada umat-umat terdahulu tidak dipasangkan puasa dalam bulan Ramadan, pada bulan lain. Sehingga Nabi Musa baca dalam lauhnya tentang umat akhir zaman. Ada berapa belas perkara? 16 perkara. Salah satunya yang minta oleh Allah Ta'ala, ya Allah, aku baca dalam lauh aku, ada umat akhir zaman yang kau perintahkan mereka untuk berpuasa 1 bulan penuh dalam bulan Ramadan. Istimewanya sampai kepingin Nabi Musa minta pada Allah, ya Allah, berikanlah keistimewaan itu pada umatku, berilah keistimewaan itu pada umatku. Allah Ta'ala mengatakan itu untuk umat Muhammad, kita yang dapat rupanya. Nabi Musa minta ya untuk Bani Israel, untuk Bani Israel, anak cucu Nabi Ibrahim kan Bani Israel ya, anak cucu Nabi, tak dapat. Yang dapat kita yang Jawa-Jawa pun, kalau kita mukmin kita dapat. Maka hargai bulan Ramadan, tuan-tuan sekalian. Kita hargai bulan Ramadan. Begitu istimewa bulan-bulan Ramadan, bulan Ramadan ini, sehingga karuniaan Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana kita ketahui, bulan Rajab adalah bulan pengampunan. Bulan Syaban bulan untuk selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bulan Ramadan bulan Al-Quran. Bulan Rajab bulan pengampunan. Namun bulan Ramadan tak cukup satu, 3 sekali Allah Taala beri. Awwaluhu rahmah, wa awsatuhu maghfirah, wa akhiruhu itqun minan nar. Awal bulan puasa tu 10 hari pertama rahmat, sehingga kita minta Allahumma arhamni ya arhamar rahimin, Allahumma arhamni ya arhamar rahimin. Dengan rahmat daripada Allah Ta'ala kita kuat puasa. Dengan rahmat daripada Allah Ta'ala kita rajin ibadat dalam 10 hari yang pertama. Dengan rahmat Allah Ta'ala kita dapat persiapkan sendiri untuk 10 hari kedua. Masuk 10 hari kedua, peringkat pengampunan. Allahumma ighfir dhunubi ya rabbal alamin. Maka sebelum tiba waktu itu, imbas balik dosa-dosa kita yang silam. Dosa-dosa waktu remaja, bukan dosa-dosa setahun 2 tahun lalu. Kita dah baik dah, kita dah pergi haji, kita dah jadi yai, kita dah jadi AJK masjid umpamanya. Ini masuk umur 16 tahun lah, umur 21 tahun lah, tengah muda-mudanya begitu ya. Imbas segala dosa-dosa kita dalam bulan Ramadan ini, minta ampun pada Allah Ta'ala. Minta ampun pada Allah Ta'ala dengan sebenar-benarnya. Suci Allah Ta'ala beri pengampunan. Dan akhirnya ialah kemerdekaan daripada api neraka. Dan dalam bulan Ramadan juga, tuan-tuan sekalian, bulan-bulan lain tidak ada. Orang kalau buat maksiat dalam bulan Ramadan, sangat-sangat cela, sangat-sangat jelek. Kalau dia bikin macam-macam maksiat dalam Ramadan, umpamanya tak puasa ke, bahkan buat dosa ke, sangat-sangat jelek. Nabi ada pernah satu ketika nak naik mimbar, Nabi berhenti, Nabi sebutkan amin, amin, amin. Maka bertanya pada sahabat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, apa yang Rasulullah beramin-aminkan tadi? Nabi mengatakan, Jibril datang kepadaku. 3 perkara Allah Ta'ala nak balaskan kepada hambanya, maka minta perkenan nabinya. Iaitu apa? Yang pertama, ialah orang bertemu Ramadan, masuk Ramadan, keluar Ramadan, keadaannya begitu tak terampun dosa. Sedangkan bulan Ramadan sikit aja Allah Ta'ala ampunkan dosa. Sikit amal Allah Ta'ala gandakan. Dengan ganda pahala yang besar itu saja, dosa-dosa boleh melayang tau. Boleh melayang dalam bulan Ramadan. Kok tak terampun dosa? Kok keadaannya masih begitu? Ibarat kain baju yang kotor masuk washing machine sampai 30 hari digodak, kok tak bersih? Begitu ya. Melampau sangat maknanya ya. Yang kedua iaitu apa? Orang yang jumpa mak bapaknya sampai tua tak dapat mudah masuk syurga. Kita kalau ada mak bapak kita yang tua, jangan terlintas dalam hati bila mak meninggal. Penat juga aku dah jaga. Mak kita jaga kita tak pernah ingat bila anak aku meninggal, bila anak aku meninggal. Sakit demam saja mak nangis satu malam, tahan tak tidur. Kita jaga mak kok
angan-angankan mak meninggal, anak derhaka tu. Ya, orang yang jumpa mak bapaknya atau salah satu daripadanya usia tua tapi tak dapat peluang masuk syurga dengan mudah. Dan yang ketiga, kalau nama Nabi disebut, dia tidak Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya, tiga-tiga ini akan tersembam dalam api neraka atas hidungnya. Ya, yang pertama tadi apa? Berjumpa Ramadan, masuk Ramadan, keluar Ramadan, keadaannya masih begitu saja, tak terampun oleh Allah Ta'ala. Kenapa sampai begitu? Kenapa sampai dapat murka sangat? Dan bukan bulan lain. Sebab bulan Ramadan ini kita dibantu oleh Allah Ta'ala dengan macam-macam bantuan. Kebangetan sangat kalau orang dalam bulan puasa tidak hendak berubah. Nombor satu, kita difardukan puasa. Dengan puasa kan kita tercepit. Nafsu kita tercepit. Nafsu kita yang liar ditundukkan dengan lapar. Tapi kok makin liar nafsunya. Allah Ta'ala bantu kita dengan puasa. Dengan puasa sepatutnya dapat menjinakkan kita. Tapi kok seolah-olah tercepit sekalipun nafsu kita, bebas. Kerana kita dah bebaskan dia senantiasa. Jadi bulan Ramadan pun tak rasa tercepit. Ataupun dalam bulan Ramadan memang kita bebaskan juga nafsu kita. Mata, telinga kita tak jaga. Allah Ta'ala bantu kita dengan tercepitnya nafsu dengan puasa. Allah Ta'ala bantu kita dengan terpenjaranya syaitan. Terpenjaranya syaitan, tak boleh ganggu kita, tak boleh kacau kita, menggoda kita. Kalau bulan lain kita nakal sikit, bulan lain kita lalai, kita boleh menyalahkan. Ini syaitan ni sudah goda sama saya. Bulan Ramadan jangan kau sebut gitu. Jangan kau sebut gitu, tak ada syaitan. Tak ada syaitan, tak ada diri kita sendiri. Allah Ta'ala bantu kita dengan puasa. Allah Ta'ala bantu kita dengan tak ada syaitan. Allah kasih special offer pulanya. Kalau special offer nak ujung tahun satu syarikat jual barangan, beli satu dapat satu free. Beli satu dapat dua free, susah nak jumpa pun. Ya, ada free giftnya, ada hadiah-hadiahnya. Tapi bulan Ramadan buat satu dapat 70 free. Sembahyang fardu bulan Ramadan, sembahyang fardu dapat pahala macam 70 fardu. Sembahyang maghrib pernah kita sembahyang maghrib sampai 70 kali. 2 kali pun tak pernah ya. Sekali-sekalilah ulangan sembahyang kalau ada orang minta jemaah ya. Macam sembahyang fardu macam 70 kali dalam bulan puasa. Baca Quran digandakan pahalanya lebih. Pada malam Lailatul Qadar satu rakaat jadi 1000 rakaat punya pahala, 1000 kali ganda. Dan seluruh pahalanya seperti 1000 bulan pulanya. Allah bantu kita pun dia tak umpamakan. Dia tak umpamakan, dia tidak rebut. Dan Allah Ta'ala bantu dengan dalam bulan puasa, dengan anugerah Allah Subhanahu Wa Ta'ala, suasana. Sana sini orang puasa. Sana sini di tengok masjid ramai orang. Sana sini di masjid kumandang orang baca Al-Quran. Kok dia tak terpikat? Kok masih berdansa? Kok masih macam-macam? Ada orang-orang yang tak peduli ya. Na'udzubillah ya, di bandar-bandar besar. Ramadan tak Ramadan. Pergi kelab, pergi mana macam biasa. Pernah saya dulu masih di Singapura, masa NS kan kita national service ya. Kena bahagian polis, ronda. Kena pulaknya reservis setiap tahun 2 minggu kena lapor. Pernah satu tahun tu kena bulan Ramadan. Malam-malam kena ronda. Ronda pergi kat tempat-tempat yang pasar malam kelab. Budak kita tak kisah Ramadan tak Ramadan. Mabuk sampai terkur. Allah, kita bilang ya Allah, tak sedikit orang Islam yang dalam tempat-tempat begitu. Allah, na'udzubillah min zalik, berlindung sama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Saya bilang ada hikmah aku kok kena duty bulan puasa. Jadi biasa aku bulan puasa di masjid, bulan puasa tarawih. Kali ini Allah Ta'ala letakkan mesin biar aku boleh nampak. Jadi biar aku boleh waspada terhadap diri. Biar aku boleh jaga-jaga. Biar aku jangan sangka bulan Ramadan aja terus syaitan tak belenggu kita boleh jadi malaikat. Tidak, ada juga orang yang tewas, banyak yang tewas. Allah, suasana. Jadi kalau orang sampai bulan Ramadan, masuk Ramadan, keluar Ramadan tak berubah tu apa maknanya? Dia tak ambil peduli, dia tak campur orang baik-baik. Begitu banyak rahmat, begitu banyak berkat, begitu banyak dosa dijanjikan pengampunan, dia tak umpama. Manakan tak Allah Ta'ala jengkel dengan dia sehingga dia tersembam dalam api neraka pada wajahnya. Na'udzubillahi min zalik ya. Na'udzubillahi min zalik. Seberapa daya kita harap kita jaga puasa kita dengan cermat. Kita jaga puasa kita dengan baik supaya pada malam hari raya apabila orang ucapkan pada kita minal aidin wal faizin wal maqbulin, betul-betul layak. Minal aidin supaya anda di kalangan orang yang kembali fitrah, kembali bersih, kembali taubat, kembali markahnya dosanya tu kosong-kosong. Kita kan minta maaf sama raya kosong-kosong orang sekarang ya punya cara.
Saya baru-baru dengar kosong-kosong apa kok Selamat Raya kosong-kosong. Kosong-kosong apa rupanya? Kau kosong, aku kosong. Oh begitu cara orang sekarang punya minta maaf tahu. Nak sebut maaf zahir batin pun susah. Selamat Raya ya kosong-kosong. Apa ya kok Selamat Raya kosong-kosong? Kan istilah orang-orang sekarang ya. Oh rupanya Selamat Raya kosong-kosong. Kita nak kosong-kosong di sisi Allah Ta'ala. Selamat Hari Raya minal aidin tu kosong-kosong maknanya di sisi Allah Ta'ala. Wal faizin, kalangan orang-orang yang berjaya. Kalau tak lawan hawa nafsu ya jaya apa? Tak masuk perlombaan jaya apa? Tak masuk pertandingan jaya apa? Tak masuk perlawanan jaya apa? Jaya lawan hawa nafsu. Jaya kekang segala dosa-dosa dalam neraka. Wal makbulin, supaya di kalangan orang-orang dimakbulkan. Sembahyang tarawihnya kosong. Sembahyang ba'diyah qabliyahnya pun tak ada. Baca Quran pun tak ada. Ramadan tak ada beza. Beza tak ada bezanya, jamuannya lebih enak je. Allah, jamuannya lebih enak buka puasanya gitu ya. Allah, ada orang yang kayak gitu ya. Allah, apa yang nak dikabulkan? Tak ada kabulkan, rugi. Setiap tahun jumpa Ramadan, keluar Ramadan kayak gitu. Masuk Ramadan, keluar Ramadan kayak gitu. Tak mau tuan-tuan sekalian, kita bermohon kepada Allah Rabbul Alamin dengan berkat Masjid Abdullah Faqih ini, dengan berkat sekalian jemaahnya yang dari awalnya sampai sekarang yang pernah hadir di sini, berapa ramai orang-orang alim, berapa ramai orang tua-tua kita ya, supaya dengan rahmat Allah Ta'ala, dengan berkat orang-orang salih semua tu, Allah Ta'ala ampunkan dosa kita, Allah Ta'ala bimbing kita, Allah Ta'ala karuniakan kita Ramadan tahun ni Ramadan yang markah tinggi, Ramadan yang cemerlang, bukan Ramadan yang macam masuk keluar begitu saja. Tak mau. Kalau boleh jumpa lagi 10 kali Ramadan tak apa juga tau. Kita dah berapa puluh kali jumpa Ramadan. Berapa puluh kali jumpa Ramadan. Tak tahu Ramadan ini mungkin penghabisan. Itu pun dapat jumpa, tak jumpa pun lagi 2 minggu lebih. Belum tahu juga ya. Kalau jumpa hargai. Ramai kawan-kawan kita tak jumpa ya. Jadi Ramadan. Masuk Ramadan kena jaga tuan-tuan sekalian. Sabda Nabi SAW, man sama Ramadana imanan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sebuah hadis lain, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadis yang pertama, barang siapa menunaikan puasa bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan penghayatan, nescaya diampunkan Allah Ta'ala segala dosa-dosanya yang lalu. Hadis yang kedua, barang siapa mendirikan qiyam dalam bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan penghayatan, nescaya diampunkan Allah Ta'ala segala dosa-dosanya yang telah lalu. Siam yang boleh dapat terampun dosa-dosanya yang lalu ialah siam yang menghasilkan hati rohani pun dipuasakan. Sebab puasa itu ada pangkat-pangkatnya ya, bukan setakat lapar dan dahaga saja ya. Puasa yang valid, puasa yang sah pahalanya. Puasa memang sah puasa. Tak kena qada memang tak kena qada kalau ikut syarat dan rukunnya. Tapi sama ada dapat pahala ataupun dapat pahala bergantung. Sama ada ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ataupun tidak bergantung. Kalau puasa tidak ada keimanan, puasa tapi kok kayak orang tak beriman. Puasa tak ada penghayatan. Puasa hanya takat-takat tekak dan perut saja. Tekak tak minum, perut tak makan. Alat kelamin tak sama dengan isteri. Tetapi matanya tak puasa, telinga tak puasa, lisan tak puasa. Mana nak dapat pahala puasa? Kena jaga. Bulan puasa kena jaga seluruh anggota kita. Sudah saban tahun. Mungkin di sini tidaklah. Mungkin setengah tempat saban tahun orang berpuasa. Hanya puasa peringkat orang awam saja. Puasa yang masuk dan keluarnya kayak gitu saja kita katakan tadi. Tahun ini kita bermohon kepada Allah Rabbul Alamin supaya Allah Ta'ala anugerahkan kita dapat meningkatkan puasa yang iman wa ihtisaban. Iman dengan janji-janji Allah Ta'ala. Iman bahawasanya ada malaikat mencantik. Iman bahawasanya ada pintu yang namanya Ar-Rayyan, yang orang kalau puasa dan bagus puasanya dan elok puasanya masuk syurga menerusi pintu Ar-Rayyan. Orang ahli puasa dah masuk, pintu tu rapat, tak ada orang lain boleh masuk. Khas untuk iman dengan janji-janji Allah Ta'ala. Wahtisaban, penghayatan. Iaitu apa? Dipuasakan juga sebagai puasa orang-orang yang khas. Puasa itu 3 martabat. Puasa orang awam, setakat niat dan juga menahan diri pada perkara-perkara batalkan puasa. Tak. Mata tak puasa, telinga tak puasa, lisan tak puasa. Bahkan dosa. Allah. Puasa orang-orang khas
dia puasakan juga sekalian panca inderanya. Matanya puasa, khususnya lisannya puasa, telinganya puasa. Tak pantaslah tuan-tuan sekalian, kita dah tua-tua kayak gini, kok bulan puasa tak jaga mata, tak jaga mulut, tak jaga telinga. Yang ada orang sanggup bulan Ramadan bayar duit ribu-ribu tau nak Ramadan di Mekah. Yang ada orang sanggup tinggal keluarga nak Ramadan di Hadramaut, nakkan pahala punya pasal ya. Kita walaupun tak keluar selangkah sekalipun, kita boleh dapat pahala yang tidak kurang besarnya kalau kita jaga cermat dan tertib. Kaedahnya, biar tidak ada hias, asal tidak ada rosak. Contohnya kipas ini, ada hias tak? Ada pakai rebel tak? Ada pakai manik? Tak ada kan? Biar tak ada hias, asal tak rosak. Hias dengan warna-warni cantik kipas ini, tapi rosak. Ada guna tak? Tak ada guna. Puasa kita pun gitulah. Kalau sampai kita tak dapat pergi umrah Ramadan sekalipun, kita tak dapat pergi sampai tak dapat ziarah Rasulullah Madinah Ramadan sekalipun, puasa kita setakat di Parit Raja saja, tapi puasa yang tak rosak tu ada tinggi nilainya. Tinggi nilainya. Puasakan mata kita. Tak pantaslah kita puasa sebelah kanan malaikat tulis pahala puasa kita, sebelah kiri pun tulis juga. Kanan tulis, kiri tulis, kanan terus stop, tak jadi tulis. Puasa jaga, nombor satu jaga lisan tuan-tuan sekalian. Jangan ngumpat orang, jangan cerita orang. Macam mana ya kok bulan Ramadan katanya syaitan tak ada, kok boleh jahat gitu? Ini bulan Syaban ini. Hujung-hujung bulan Syaban seperti begini. Syaitan tahu lagi 2 minggu dia nak masuk jail. Agak-agak dia boleh senang hati ke? Dia bilang member-member dia, tak apalah, kasihlah orang buat ibadat, kita masuk jail ya. Agak-agak gitu tak agaknya? Dia pintar lah. Sebelum dia masuk jail, dia sudah programkan kita. Sekarang ini, lepas tu dalam bulan Syaban banyak baca maulid, banyak baca selawat, banyakkan puasa sunat, banyakkan baca Al-Quran, ziarah kubur, ingatkan kita tentang akhirat. Amalan dalam bulan Syaban ya, ziarah kubur ya. Maka tepat sekali arwah mbah-mbah kita dulu bikin ruahan dalam bulan-bulan begini. Memang sepatut bulan Syaban ziarah kubur. Itu yang Rasulullah pergi pada malam nisfu Syaban, pergi ke Baqi' doa di sana. Kenapa? Kubur mengingatkan kita tentang akhirat. Jadi kalau dulu kita, atuk-atuk kita tak nak ziarah kubur mak bapaknya, tuan gurunya di Jawa, mana boleh pergi kan? Jauh kan? Sekarang pun susah, lagi zaman dulu. Maka dikirim tahlil, dikirim yasinan, semua begitu. Semua itu. Jadi bulan Syaban inilah banyakkan amalan, banyakkan istighfar, banyakkan selawat, banyakkan, dengan maksud nak padamkan program syaitan dalam diri kita. Dia dah programkan. Sehingga ada kawan saya, dia jual makanan tu, jual serapan. Dia bilang paling laku dia punya sale serapan dia tu bila tahu? Syaban dan Syawal. Jadi Syaban ni orang lagi pernah hari raya, orang punya serapan tak agak-agak. Nanti 1 bulan tak boleh serapan kok. Jadi dia bilang dia punya sale, dia punya naik tu, jualan dia tu naik bulan Syaban. Kenapa ya? Sebab nak Ramadan, nanti Ramadan dah tak boleh makan, tak boleh minum teh tarik, tak boleh ngeteh ngopi. Maka bulan Syaban dah dia gasak habis-habis. Allah, bulan Syaban dia gasak habis-habis. Oh gitu pulanya rupanya ya. Gitu. Orang-orang saleh kita banyak, kiai-kiai kita bahkan puasa 3 bulan. Rejab, Syaban, Ramadan. Setengah-setengah orang bahkan Syaban itu jadi dia punya, maaf cakap bahasa kasarnya, disental betul-betul. Allah, hati Syawal lagi dia dendam, macam kangen sangat dengan peratanya tu. Allah, kalau lepas hari raya saja, wah, berapa hari raya dia buka kedai, laris dia bilang. Allah, begitu ya. Ini bulan Syaban ni. Bulan Syaban, penghujung-penghujung Syaban dia dah programkan kita. Dia kena jail, senang hati dia. Tak apalah, awak buat maksiat sendiri. Saya dah programkan, tahu ya boleh maksiat sendiri? Boleh syaitan, tak apa, awak pergilah. Saya pandailah nak buat maksiat sendiri. Itulah kita, kalau kita ladeni nafsu kita bulan puasa tu, bermakna kita aktivekan program syaitan dalam diri kita dalam bulan Ramadan ya. Syaitan. Jadi bulan puasa nombor 1 pantangnya membatalkan ialah mulut. Nabi bilang siapa puasa yang dia tak pelihara mulutnya daripada berkata-kata yang kotor, kata-kata yang jijik, kata-kata yang nista ya, maka Allah Taala tak ada hajat baginya menahan lapar dan dahaga. Istilahnya kau makanlah, tak ada pahala pun pahala puasa kau. Puasa mulutnya cerita orang semau-maunya. Baik itu bulan puasa ya. Bau mulut orang berpuasa tu lebih harum pada kasturi. Jadi mulutnya bau, jadi jangan banyak cakap, simpan. Kalau nak pun baca Quran, orang tak bau, Allah bau, dan di sisi Allah Taala Maha mengetahui ya bau mulut kita. Maka Allah Taala kasih nilainya lebih daripada kasturi. Dah dengan mulutnya bau, Qurannya tak baca, zikirnya tak baca, kok cakap orang macam biasa saja.
Jangan ya. Bulan puasa kalau orang umpat-umpat sama kita semua, jangan nak haji minta maaf haji bulan Ramadan. Cerita lain lah, cerita lain. Ya, cerita lain. Isteri kita nak rasani siapa sepupu ke apa gitu. Jangan di bulan Ramadan, jangan. Jaga pahala kita, nanti kita rugi. Ya. Jangan umpat ya, jangan umpat. Umpat yang sengaja ataupun umpat yang tak sengaja. Konon-konon umpat yang tak sengaja ni konon-konon kasihankan orang. Kesian ya Pak Mat tu ya. Kok anaknya gitu ya. Dah umpat tak tu? Kesian punya kesian dah sebut buruk dia. Umpat. Umpat tak sengaja. Bulan puasa pergi kedai Bajrai umpamanya. Pergi kedai Zul Ensor umpamanya. Nak beli kain. Isteri kita bilang, bang, ni cantik bang, kata nak cari kain hijau. Kasar lah. Dah umpat tu. Kau umpat, tokek kedai jual kain yang kasar. Nak ambil tak nak ambil sudah. Tak apalah, saya nak pilih lain. Saya belum puas pilih. Jangan dinyacat. Nyacat dah umpat kita tak perasan. Terus pahala puasa kita zero. Tak semena-mena ya. Cermat mulutnya. Pergi padik raja, bazar Ramadan orang jual-jual. Nak beli apa? Ni, ada martabak, ada apa? Belilah. Tak menyelerakan lah. Cakap begitu aja dah mengumpat. Kalau mengumpat orang yang jual martabak tu, martabaknya tak menyelerakan. Nak beli, tak nak beli, waste. Tapi jangan dinyacat. Tak semena-mena martabak dia enak ke tak enak ke, pahala puasa awak dah tak ada. Hati-hati ya. Hati-hati. Mulut jangan cakap bukan-bukan. Jangan bertengkar dalam bulan puasa. Jangan cakap dusta. Sehingga kan ya, mengumpat itu ada 6 kategori umpat yang tak berdosa tau. Di antaranya lapor qadi, lapor mufti atas perkara-perkara. Itu pun dalam bulan puasa elakkan. Kalau boleh dielakkan, elakkan. Kalau tak boleh dielakkan, apa nak buat? Orang buat maksiat, kita nak lapor qadi. Siang hari Ramadan, boleh. Tapi kalau setakat umpat yang harus, dusta yang harus, siang Ramadan pun elakkan. Takut menjejas pahala puasa kita. Ada dusta yang harus yang tak dosa. Ada dusta yang harus. Ada umpat yang harus yang tak dosa. Ya? Tapi siang hari Ramadan elakkan, takut menjejas pahala puasa kita. Nombor 1, mulut. Nombor 1, mulut paling membuat orang batal pahala puasa. Ya? Batal pahala puasanya. Ada 2 orang perempuan dalam bulan puasa, tiba-tiba kok laparnya sangat-sangat. Minta izin sama Rasulullah, utus orang bilang, boleh tak berbuka puasa? Akak ni dua-dua dah tak tahan lapar sangat. Nabi hantar Saidina Bilal bawakan mangkok, suruh dimuntah. Muntah keluar daging dan darah betul-betul. Pasal dia mengumpat orang. Nabi bilang keduanya tu masuk puasa dengan yang halal, iaitu sahur dengan yang halal, namun berbuka dengan yang haram, makan daging manusia. Umpat. Jangan ya, bulan puasa mulut cukup cermat, cukup jaga. Jangan sebut orang punya apa-apa semua, jangan sebut. Nanti dianya tak tahu iya ke tidak ke, walau iya sekalipun, pahala puasa kita yang rugi. Jaga mata bulan puasa. Jangan tengok yang haram. Bulan puasa tengok televisyen. Tak bulan puasa pun tak bagus ya. Itu kan ada aurat perempuan. Yang berlakon-berlakon drama tu kan bukan suami isteri. Yang berjoget, yang menyanyi apa semua. Walau anak jangan masak sekalipun, kan perempuan. Mana awak boleh tengok? Kita orang lanang. Boleh tengok drama, boleh. Dengan syarat pelakonnya kakak kita, mak saudara kita, ponaan kita. Boleh. Nama filmnya Mahramku. Boleh. Selain daripada itu tak boleh tengok baik ibu mertua aku, baik apaku pun sekalipun. Tak boleh tengok ya. Itu kan aurat perempuan. Ya. Bulan puasa ada tahu orang, saya cakap ni semua biasa kita dengar pengalaman ya. Orang biasa cakap depan kita, kita dengar aku semangat kok gini ya. Ada tahu setengah orang nak bulan puasa dia dah standby BCD Hindustannya, dia dah keluarkan. Hindustan kan panjang 2 jam lebih. Nanti lepas zuhur letih, dah siap-siap untuk siapkan, nanti tengok Hindustan. Habis dalam pukul 5 gitu, tengok tengok Hindustan tak sedar. Buka kipas ke buka aircon dah tengok Hindustan dah habis. Dah dekat pukul 5, sembahyang asar, masak lauk untuk buka. Kok gitu? Aku dah siap aku punya Hindustan. Bukan siap Quran tau. Allah, Hindustan ada tau orang begitu. Saya biasa dengar. Tak boleh ya, tak boleh. Bulan puasa jangan matanya pandang bukan-bukan. Membatalkan pahala puasa kita. Tak ada wahtisaban, tak ada penghayatan. Itu yang maksudnya wahtisaban. Ia tak sama orang jaga mata dengan orang tak jaga mata. Ya, duduk dekat parit raja, orang jalan satu kau tengok, orang jalan satu kau tengok semua. Tak boleh guyon-guyon dengan perempuan bulan puasa sambil jual beli makanan apa semua. Tak boleh ya.
Telinga bulan puasa dengar lagu hari raya. Tak boleh. Tak boleh semua tu. Ada seni katanya yang tak boleh. Suara bidu wanita, kita orang laki-laki. Alat-alat muzik. Belajarlah, belajar hukum. Tak semua alat muzik boleh didengar. Kebanyakannya yang tak boleh didengar. Ada yang bahaya, ada yang haram alat muzik, ya. Dalam orkes tu hanya berapa saja yang boleh didengar. Banyak yang tak boleh didengar. Suara bidu wanita, liriknya tu, pantun kasihnya semua tu tak boleh didengar. Kita bulan puasa dengar semua tu, batal pahala. Bahkan bulan puasa sayugianya tuan-tuan sekalian, ulama nasihatkan yang nama bulan puasa hendaklah kita bersederhana serba-serbinya. Dari yang dipandang, yang didengar, yang dipakai, yang dimakan, semuanya sederhana daripada biasanya. Terbalik ya, bulan puasa ni kayak haji ya. Dia bukan kayak hari Jumaat ataupun hari raya. Haji tu yang afdal apa? Haji yang afdal yang kusut dan berdebu. Begitulah Ramadan. Sayugia bulan Ramadan ini melatih kerohanian kita, memupuk zuhud kita, memupuk tawaduk kita. Sebab itu dikasih lapar dan dahaga biar kita menyerupai orang-orang fakir miskin. Wah, begini rupanya fakir miskin ya. Wah, masa akhir ya. Kok ngeleh senantiasa mereka ya, tak makan ya. Wah, kita pun rasa lapar macam orang fakir miskin. Tapi bukanya tak kayak fakir miskin. Pergi terawih bajunya tak kayak fakir miskin. Biar kayak fakir miskin semuanya. Segala serba-serbi yang dimakan, yang dipakai, yang didengar, yang dilihat, semuanya sederhana dalam bulan Ramadan. Yang dipakai, hari raya lain cerita, hari Jumaat lain cerita. Dalam Ramadan, kita ada baju lemari, baju berapa helai, pilih yang terlebih sederhana untuk Ramadan. Terbalik ya, bukan Ramadan kita pergi kedai tempah gamis baru, beli syal baru untuk tarawih, bukan. Pakai yang terlebih sederhana. Pakai yang terlebih sederhana. Patutlah kita tengok kiai-kiai dulu ya, kalau Ramadan lusuh sekali ya. Orang dulu bilang apa tahu, yang orang ngerti bilang apa tahu? Ini pakai sederhana, jadi hari raya biar nampak berseri. Bukan pasal hari raya nampak berseri, pasal nakkan tawaduk dalam bulan Ramadan. Baju ambil yang sederhana. Ambil yang sederhana. Makan sederhana, khususnya makan. Imam Habib Abdullah Haddad dalam kitabnya mengatakan hendaknya orang puasa kalau makannya tak boleh kurang, sepatutnya kurang. Dah puasa, kurang lagi daripada biasa. Kalau tak boleh kurang, paling tidak jangan lebih daripada biasa. Contoh kurang, sebab apa ya? Sebab lapar ni besar sekali fadilatnya. Dalam kitab tasawuf semua ada sebut, bagi lapar ada 10 manfaat. Ada 10 advantagesnya bagi lapar. Hening jiwa, rajin ibadat, ikhlas hati, tawaduk, zuhud, qanaah, macam-macam, khusyuk dalam lapar. Dan bulan-bulan lain kita tak dapat. Dalam bulan Ramadan Allah Ta'ala programkan ibadat puasa biar kita dapat lapar. Berapa belas jam kita dah raih itu kemanfaatan kelaparan. Tiba-tiba buka kok kita kenyangkan balik, batal. Puasanya tak batal, tapi fadilat laparnya tu batal. Kita perlukan kerohanian yang tinggi, kita perlukan jiwa yang halus lantaran laparnya siang hari, untuk kita pakai jiwa itu menghadap Allah Ta'ala pada malam hari. Sembahyang, tarawih, qiyamul lail. Dah masuk waktu ya? 4 minit lagi ya. Minta maaf tuan-tuan sekalian dia, sebagaimana biasa ya, saya melanggar adab. Saya tak sembahyang isyak di sini ya. Kita bekerja waktu, nanti saya sembahyang di Yongping. Sebetulnya kalau dah bang kita keluar makruh ya, makruh. Kecuali ada keperluan dan dengan izin tuan imam. Kalau tak semena-mena bang kita keluar memang makruh. Tapi kita bekerja waktu sana, nanti sana pun orang dah tunggu isyaknya ya. Jadi saya minta maaf tuan-tuan sekalian. Jadi nanti bang isyak saja saya berhenti, saya berangkat balik ya. Saya berangkat pergi ke Yongping, kuliah isyak sebelah sana. Kadang-kadang isyaknya sembahyang bila dah habis kuliah malam baru sembahyang. Isyak kan panjang waktunya ya. Baik, tentang yang makan. Dengan kita dah lapar dahaga siang hari, kita dah tinggi tau rohani kita. Maka ketika buka tu, ambil bekalan makanan hanya untuk mencerdaskan kita sembahyang malam saja. Tetapi tak sampai memberatkan kita sembahyang malam. Caranya
Kalau buka, cedok macam biasa. Ini tolong, kaum ibu pun dengar, kaum bapa pun arahkan isterinya. Cedok nasi macam biasa, berapa sendok kita cedok? Cedok macam biasa, longi 1 sudu aja. Jangan banyak-banyak, nanti kita menggelotor pula. Ya. Longi 1 sudu aja cukup. Biasa, sendok berapa? 1 sendok, 2 sendok. Umpamanya lah, berapa banyak yang biasa kita ambil. Kan kita tahu kan, had kita macam mana? Longi 1 sudu saja, kurangi sikit 1 sudu. Dah dapat kurang lah tu kiranya. Kalau boleh lebih lagi. Kalau boleh lebih lagi. Kalau boleh sukat makan kita sahur dengan buka dengan morehnya semua, dengan makanan dalam tak bulan Ramadan, masih kurang lagi dalam bulan Ramadan. Pasal kita tak nak batal fadilat laparnya. Kemudian lauknya pun jangan beraneka. Buka nasi, lauk 1 lauk tok. Sederhana ya. Cubalah tahun ini, cuba. Nanti kita tengok rasa macam mana penghayatan kita dalam bulan Ramadan. Bukanya 1 lauk tok. Lauk tok tu apa? 1 lauk sahaja. Ini hari nasi dengan sambal tumis telur. Gereh pun tak ada, sayur pun tak ada. Orang apa tak mati tak? Kemudian besok buka nasi dengan apa ya? Sambal godok. Umpamanya. Besok nasi dengan apa? Kari ayam. Tok 1 lauk. Dah cukup istimewa tu. Nabi kalau makan dia bilang jangan bilang tak berlauk kalau kau dah makan cecah cuka saja. Cecah cuka, cecah garam 2 lauk kiranya. Nabi tak pernah sampai 2 lauk. 1 lauk saja. 1 cuka tu dah kira 1 lauk. 1 cuka dah kira 1 lauk. Kita sambal tumis macam-macam dalamnya. Sambal godok lagi ada tahu, ada tempe, ada macam-macam dalamnya ya. 1 lauk saja. Cuba sederhana. Cuba sederhana. Lebihkan ibadatnya tak nak sederhana. Cuba tuan-tuan sekalian ya. Saya cadanglah Ramadan kali ini kita cuba Ramadan kerohanian ya. Cuba Ramadan kerohanian. Pakat suami isteri. Pakat suami isteri. Sekali-sekali ada daya, lebih sikit tak apalah. Tapi jangan pasal kita nak makan banyak hari-hari undang daya. Jadi boleh dapat can makan banyak. Janganlah. Begitu ya. Jadi lauknya, nasinya dilongi sikit, lauknya tok 1. Nanti kita tengok macam mana kita punya sembahyang tarawih lain tau. Nanti tengok kita punya baca Quran lain tau. Nanti kita tengok tiba-tiba kita kok teringat dosa kita umur 15 tahun. Kok teringat apa amalan yang kita tinggalkan umur 18 tahun. Itu semua tu keinsafan. Keinsafan kerana kalbunya sudah makin hening. Kalbunya sudah makin hening. Terailah. Orang-orang salih tiap-tiap tahun dapat begini. Orang-orang salih tiap-tiap kali dalam Ramadan, kalau wali dia makin tinggi pangkatnya. Kalau orang-orang biasa kadang-kadang boleh dapat kewalian dalam bulan Ramadan. Kalau tak dapat wali pun dapat kesalehan dalam bulan Ramadan. Kepingin kita nak rasa macam mana agaknya ya, macam mana agaknya. Tahun ini kita cuba sama-sama ya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala paringi kita dapat hidayat ya, diparingi waras semua, dapat laksanakan ibadat dengan sebaiknya, biar dapatlah meraih bagaimana puasa yang imanan wahtisaban. Maka ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Masuk waktu. Ya, lagi seminit begitu. Jadi setakat ini saja tuan-tuan sekalian, dia dah nak azan. Terima kasih banyak-banyak atas kesempatan yang diberikan pada malam ini. Saya ucapkan selamat menyambut Ramadan, selamat menyambut nisfu Syaban, jangan tinggal. Nisfu Syaban hari Ahad, malam Isnin yang akan datang ni ya. Maka amalannya tengah harinya tu hari Ahad ziarah kubur. Kubur orang alim, kubur bapak kita, kubur orang tua kita. Sebelum cari redha Allah, cari redha mak bapak kita dulu. Malamnya pergilah masjid-masjid baca yasinan apa semua sebagaimana biasa adanya. Dan hari Seninnya puasa nisfu Syaban. Niatkan 2 saja puasa sunat nisfu Syaban berserta sunat hari Isnin, dapat fadilatnya. Begitu ya. Kemudian selamat menyambut awal Ramadan. Awal Ramadan kita dipandang oleh Allah. Barang siapa dipandang Allah pada malam awal Ramadan dengan rahmatnya, nescaya tidak akan diazab selama-lamanya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.